Hello guys, everyone. Down. Hello guys, everyone. Down. Asimba. Tini batal di mana? Moga. Tahu semua jangan saya. Muka. Malai urai bebek mano ka sini lokal ani mon akran senajak tam tam taiban samono om aske thogo jingno mo han akran jingno mon dauni kok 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 akran obos ko bui sai mano baza bo sai mano bebek sai mano engkai obo aske kotho sinta mo sona ma khai bathai family bilai lai milik chakhe le khui engkai jingno e tone bangladesh mo mo hakin tar hotun chuno ka borok lakchu ni chabo la mo teng tar obo lakchu Abu sini tiba rasan bising bawa tirupura dopan ni bawa laksu, mosa deng no laksu. Okey dah. Haja. Oh haja. Bawa mosa deng kaiman no, mosa deng kan laksu. Abu ni laksu ta. Cepat, cepat kan. Abu dah na. Sungguh ni macam. Eh bontan sabo. Sudah saya tengok yo. Down ni nak kan awak? Aram kami juga. Down ni modal. Jom sini ni. Oh oh area ni luka ni jom kita kotak dah kan? Mandai. Mandai ni. Tipi cuman jaga. Beli kamu. Nanti tu boleh kotak no. Nanti lagi kena apa tadi? Baca kena ni. Dem. Kini muka lama kan? Orang opung jaga tadi macam mana ya? Down ni. Opung jaga taman deh. Rangan bagaimana? Mana yang berap? Bahai, thotho ka sakre, nong area ni. Thotho. Hey, thotho ka po. Ah, nong ni jam muka ya le. Oh, ni ni nak thotho ka sakre bo? Nah, ni tu ni. Kamu thotho ka. Ikan kamu makan. Tak payah sabo. Itu, mai kui nong sekarang yang dah kumpul sini. Dah, ni tu dah, no. Tapi aku jual semalai ya kerja. Tiada dah. Hari. Gay, tahu sun sabek sini sih macam sini sabek ya, belakang thotho ka. Nong tu lah, macam apa ni? Hamai downhill, cara macam itu. Downhill, program sih juga buat onil ni tengok tu. Hai, topur kan kaya bayar onil hai tu, nala tera. Paji paji. Montang paji mana dorong pai? Paji. Cini kau korang kau kamu kuno, kamu kuno, awak nak tek tek si kau kumulong tu tunggu. Okay. Raza ni awang banggai, saya kena nak kengi meja, kengi saya meja. Mono kau mono tahu, saya mahu tajam itu ha. Awak tajam. Nah dorompai. Dorompai. Bawa kau dorompai, salah. Bawa dorompai, salah. Awak dorompai. Eh, awak tajam. Awak dorompai. Nah dorompai. Okay. Awak kau tajam. Hai. So tam salah salah saya ikhwan. Awak ni kalah nasi tu. Oh kesak ngai dorong pai. Oh kesak ngai dorong pai. Oh abo kerak hebu kereta terang. Abo ker? Abo ker yang ya. Abo ker mampol sedikit.